hari minggu tak ada buat apa. Macam biasa apa. Tak boleh live lah. Dah Jun, jalan Jun. Sapu apa? Penat apa lah. Allah. Oh pucut. Mampus. Wan, Wan. Celah lorong, celah lorong. Mampu macam ni. Malik. Aku lip, dah nak. Hei, tu tu. Hei, slow ah. Takut. Laju lah sikit. Oh, sembang pi basic apa lah. Oh. Ya. Hei. Hei. Nak aram. Ada eskelator tak? Tua-tua dah. Jom lumba. Bendang. Kakak tu cakap ada pokok tombang tapi tak ada tombang pun.
Risau aku naik bukit ni. Mana? Oi. Hang boleh cek kutu noh. Lek. Takak yang anak boleh dapat? Yang dukung tak? Yang dukung tak? Anak dukung tak? Lekuan! Wan, hukum banyak ni! Laju buat lagi anak dia. Wukong.